Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan melantik Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri Malaysia yang ke-8. Istiadat pengurniaan surat cara pelantikan dan mengangkat sumpah jawatan sebagai Perdana Menteri akan diadakan pada 1 Mac iaitu Ahad pada pukul 10.30 pagi di Istana Negara. COVID-19 tu jadi tajam. Dan semua jadi tajam. Siapa Muhyiddin? Aku tak kenal dia. Kerajaan memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan. Kepada pukimak yang tak nak stay at home. Pukimak, kita orang dah tak tahu nak masak apa dah, sial. Bukan tahu masak sangat. Cucu kadang-kadang tak jadi ya. Kau tahu, kau tengok ni. Jat. Hei, mana? Pukimak tak boleh flip. Ya. Berguna kopi. Sedap. Saya nak pakai kaca, boleh tak? Pakai mask kita calon seni. Bagi Penuti Tan Sri Muhyiddin Yassin mengucapkan tahniah kepada seorang pelajar Malaysia, Azhar Ali. Malaysia hari ini telah pun diiktiraf berjaya menguruskan wabak COVID-19, dikatakan antara negara yang berjaya di dunia. Kerajaan pimpinan Tan Sri Muhyiddin Yassin telah jatuh. Sebanyak 1,228 kes baru. 2,188 kes, kesemuanya penularan tempatan. Saya akan nangis. Hey guys, saya solo. Saya suka semua negatif. Apabila saya suka negatif, saya suka akan berjaya.